Baik, tren kes denggi di seluruh negara menurun dengan ketara sejak pertengahan Februari lalu. Jumlah kes yang dilaporkan berkurangan setiap minggu, iaitu purata daripada 3,500 kes seminggu pada Januari kepada 1,600 kes pada awal April. Pengurangan melebihi 50% itu adalah hasil kejayaan tindakan bersepadu Kementerian Kesihatan dengan kerjasama pelbagai kementerian agensi serta komitmen masyarakat dalam melaksanakan aktiviti pencegahan. Menurut Menteri Kesihatan, Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, bagi tempoh 29 Mac hingga 4 April lalu, sebanyak 1,609 kes dilaporkan berbanding 1,645 kes pada minggu sebelumnya, iaitu penurunan sebanyak 200 atau 36 kes. Jumlah lokaliti wabak juga berkurang 46% daripada 1,131 lokaliti pada akhir Januari lalu kepada hanya 615 lokaliti pada awal April. Jumlah lokasi panas turut menurun daripada 248 kepada 139 pada awal April dengan pengurangan sebanyak 44%. Aktiviti Ops Gempur Aedes di tapak binaan masih giat dijalankan. Malah Kementerian Kesihatan juga telah menyediakan latihan teknik semburan yang betul di kawasan perumahan. Sambil sembur, kadang-kadang ada yang buka kipas. Okey, ada yang sembur bawa katil untuk kita nak elakkan nyamuk. Okey, untuk kelebihan nyamuk ni pula, dia boleh bau. Dalam keadaan jauh, dia dah boleh bau sesuatu racun and then dia lari. Kita akan buat semburan di pada belah atas dahulu and then kita akan buat semburan di belah bawah. Tujuannya supaya sebab nyamuk ni terbang, dia naik ke atas. Untuk naik ke atas, then racun-racun tu akan jatuh ke bawah dan kena pada nyamuk. Jenis semburan juga terus dititik beratkan termasuk kesannya kepada nyamuk. Setiap bulan kita akan tukar jenis water base dengan aerosol. Kedua-duanya adalah racun yang berlainan tapi kita tak nak kekerapan tu orang guna dalam tempoh yang panjang guna benda yang sama. Contohnya aerosol, dalam setahun guna aerosol saja. Kita takut nanti nyamuk tu akan jadi resisten pada racun ni. Walaupun kes denggi telah menunjukkan trend penurunan pada masa ini, jumlah kumulatif kes dari Januari hingga 4 April 2015 masih menunjukkan peningkatan 9,046 kes, iaitu daripada 34,144 kes berbanding 25,098 kes pada tempoh sama tahun lalu. Justru tindakan pencegahan dan kawalan denggi perlu dijalankan secara berterusan oleh semua pihak agar momentum pengurangan kes dapat dikekalkan.